Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tachahau sakutra sakutra galai nandre vanakam. Yang saya hormati saudara pengurusi majlis yang berbahagia, yang amat berhormat, Datuk Seri Syahrani, Menteri Besar Perak. Satu tepukan gemuruh untuk beliau. Datuk Seri Ahmad Awang, Penasihat Parti Amanah. Satu tepukan gemuruh untuk beliau. Ketiga-tiga calon kita, saudara Datuk Joe. InsyaAllah, dia lagi dapatlah Datuk tu. Dan buah anda putih dah. Kita sama-sama pemuda tuan-tuan, tapi saya rambut hitam lagi. Sahabat saya Ustaz Rusdi, saudara Fahmi Faiz Fazil. Dia ada Fahmi Fazil, Faiz Fazil. Sama handsome. Sahabat saya Datuk Seri Samsul Iskandar Muhammad Akin. Satu tepukan gemuruh untuk beliau. Datuk Zaidi, Datuk Hang Tuah. Ada Hang Tuah daripada belakang tu tuan, tapi yang ni daripada Gopeng. Pimpinan-pimpinan Barisan Nasional, pimpinan-pimpinan Pakatan Harapan, hadirin hadirat yang saya kasih sekalian. Malam ni saudara, kita nak gegarkan bumi permatang pau ini, boleh? Yeah. Saya nak tengok orang UMNO boleh tak laungkan Pakatan Harapan. Kita nak tengok pula Pakatan Harapan boleh tak laungkan Barisan Nasional. Barisan! Belum boleh lagi tuan-tuan. Kena praktis ni lawangan ni, kerana tuan-tuan nak transfer undi yang mana dulu menyokong BN, nak transfer kali ni sokong Pakatan Harapan. Boleh? Pakatan! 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 Barisan! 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 Barulah boleh tuan-tuan. Sesedara kita dalam satu pilihan raya negeri, dan di sini negeri Pulau Pinang. Tetapi di sebelah sana hari ini tuan-tuan setiap hari meratib. Dia kata kalau kita boleh menang pilihan raya di 6 buah negeri ini, kita akan tukar Perdana Menteri. Perdana Menteri yang berasal daripada pematang pau ni sesedara, mereka nak tukar, nak gantikan Din Tumpu. Kenal Din Tumpu? Tuan-tuan kenal tak Din Sembab? Lebih kuranglah orang yang sama tuan-tuan. Dulu nama dia Tan Sri Mahyudin Yassin. Hari ini nama dia dah bertukar menjadi Mahyadi. Saya nak beritahu tuan-tuan, na'udzubillah min zalik, kalaupun kita kalah ke semua 6 buah negeri ini tuan-tuan, Perdana Menteri tidak akan bertukar. Kenapa Perdana Menteri tidak akan bertukar, saudara? Kerana hari ini Datuk Seri Anwar diberikan mandat sebagai Perdana Menteri oleh 148 ahli parlimen tuan-tuan. 148. Daripada 222 ni, 148, 2/3 yang menyokong Datuk Seri Anwar Ibrahim. Sebelah mereka ni ada berapa tuan-tuan? Sebelah mereka ada 74 orang saja. Saudara, 74 orang ini boleh tak dia tukar kerajaan? Boleh? Boleh. Tak boleh. Tidak boleh. Mereka cuba nak membolehkannya. Macam mana cara dia saudara? Mereka awal bila mereka menang 73 kursi, belum menang lagi di apa ni, Padang Serai. Mereka baru menang 73 kursi tuan-tuan, mereka mulakan gerakan nak dapatkan kursi Perdana Menteri ini dengan mencuri orang daripada kita. Saudara tengok, itu sebabnya ada ayat sepotong ayat yang keluar, wa makaru wa makarallah wallahu khairul makir. Kita lihat nafsu serakah Muhyiddin nak mendapat jadi Perdana Menteri ini, mereka gunakan duit sehabis baik, duit yang dia sapu, duit jana wibawa. Program cukup cantik untuk kaum Bumi Putra, last kali dapatkan orang Cina, tokey Cina. Yang pergi collect duit pun ialah tokey Cina daripada Pagu, kawan kepada Muhyiddin, yang hari ini sudah pun ditangkap. Orang yang sama tuan-tuan adalah orang yang telah menerima 1.3 juta ringgit bagi pihak Muhyiddin dalam kes UKSB.
Cuma bezanya tuan-tuan, bila Mahathir terima 2.6 juta ringgit, tidak ada pendakwaan terhadap dia kerana dia dituduh sebagai hanya menerima apa yang dipanggil sebagai dana politik. Bila Muhyiddin terima 1.3 juta, ianya dipanggil dana politik. Bila Isyamuddin Tun Hussein terima, ianya dipanggil dana politik. Bila Syafi'i terima, ianya dana politik. Tapi bila Datuk Zahid terima, ianya rasuah. Nampaklah tuan-tuan beza dia. Sesara, bukan setakat duit jana wibawa mereka sapu. Bila mereka daruratkan negara, saudara, mereka belanjakan lebih 600 bilion ringgit. Ketika dia nak dapatkan 600 lebih bilion ini tuan-tuan, daripada kajian yang dibuat oleh pihak SBRM siasatan, 92.5 bilion tuan-tuan datangnya daripada perbelanjaan kerajaan itu sendiri. Yang lain ni daripada duit KWSP, duit itu, duit ini. Maka setelah disiasat, didapati punca macam mana SPRM siasat ini, bukan kerana baik pihak PH ke pihak BN ke membuat laporan polis, tak ada. Puncanya kebodohan mereka juga. Sebab apa saya kata puncanya kebodohan mereka? Kerana bila ada kuasa tuan-tuan, mereka salah gunakan kuasa ni. Kemudian duit yang mereka dapat ini, mereka gunakan sehabis baik untuk merasuah pengundi-pengundi sampai ianya dilakukan secara terang-terangan. Semua video yang mereka bagi pengundi, baik yang bagi RM150, bagi RM350, yang dia bagi dekat Paguh mungkin tak keluar, yang kat Larut sampai RM1,000 tak keluar. Tetapi bila ada siasatan pihak SPRM, 90 orang tuan-tuan yang menerima duit daripada Perikatan Nasional setuju beri keterangan. Selepas 90 orang setuju beri keterangan ni saudara, lebih kurang 10 orang yang memberikan dana kepada Parti Bersatu Perikatan Nasional telah tampil setuju bagi keterangan kepada pihak SPRM. Barulah terbongkar saudara, duit yang diterima oleh Wang Saiful Wan Jan, baru terbongkar duit yang diterima oleh naib ketua ataupun timbalan ketua Bersatu Adi Kepung, iaitu saudara Adam Radlan yang merupakan sepupu kepada apa ni menantu Tan Sri Muhyiddin Yassin. Barulah terbongkar penglibatan Tan Sri Muhyiddin Yassin, penglibatan toke daripada Paguh tadi sudah. Puncanya mereka melakukan rasuah berskala besar kepada rakyat Malaysia yang tak pernah berlaku dalam sejarah Malaysia. Semuanya dirakam, sampaikan ada majlis angkat sumpah. Belum lepas pilihan raya dah ada majlis angkat sumpah. Cuma beza dia, wallahi saya undi PAS tuan-tuan. Tapi ditakdirkan Allah Ta'ala mereka merasuah pengundi. Walaupun mereka rasuah pengundi, walaupun mereka menghasut, dia kata undi PAS masuk syurga, undi BN, undi PH masuk neraka. Saudara, macam-macam strategi yang mereka gunakan, macam-macam fitnah yang dilemparkan baik pada Datuk Zahid, Datuk Najib dan rakan-rakan yang lain. Mereka menang 74 kursi tuan-tuan. Tapi boleh tak ada perintah tuan-tuan? Boleh tak boleh? Boleh. Tak boleh. Sebab apa mereka tidak boleh perintah tuan-tuan? Kerana saudara, mereka merancang tetapi Allah Ta'ala pun ada perancangan dia. Dan perancangan Allah saudara lebih hebat daripada perancangan manusia ciptaan dia. Betul tak betul tuan-tuan? Buatlah apa saja kekotoran untuk menang pilihan raya. Bila Allah kata kamu tidak akan berkuasa, kamu tak berkuasa. Cuba bayangkan saudara, kalau Allah Taala tak kurniakan kebodohan kepada Muhyiddin pada November yang lepas. Kenapa ini betul ni tuan-tuan? Allah Taala kurniakan kebodohan. Macam mana saya tak kata bodoh? Sama ada 82 kursi itu dengan 73 kursi. Yang mana satu lebih banyak, dia tak boleh beza. Dia tetap nak jadi Perdana Menteri. Betul tak betul? Dia tak boleh beza. Tiba-tiba saudara datang bodoh dia. Kalau saya lah tuan-tuan, daripada aku jadi kluster mahkamah, lebih baik ambil jawatan timbalan Perdana Menteri kepada Dato' Sri Anwar. Betul tak betul?
dan saya nak beritahu pada orang-orang Melayu, kalau Muhyiddin fikir tentang soal Islam, Muhyiddin fikir tentang soal orang Melayu, kalau ketika itu Islam diletakkan perkara nombor wahid, Melayu diletakkan perkara nombor wahid nombor satu, dia akan pilih untuk terima jawatan timbalan Perdana Menteri, bentuk kerajaan bersama dengan Datuk Seri Anwar sebagai Perdana Menteri. Betul tak tuan-tuan? Kerana kalau dia terima ketika itu, ahli parlimen dia 74 orang beragama Islam dan juga orang Melayu. Ahli parlimen daripada Pakatan Harapan ada 82 orang, 29 orang Melayu, 29 campur dengan 74 orang, kita ada 103 orang wakil rakyat Islam dan Melayu. Yang bukan Melayu hanya ada 53. Maknanya yang bentuk kerajaan ini tuan-tuan, 2/3 Melayu Islam, hanya 1/3 bukan Islam. Tetapi dalam hatinya dia tidak pernah fikir tentang Islam, dia tidak pernah fikir tentang Melayu. Bila dia tolak dengan angkuhnya titah ke bawah Duli Tuanku supaya bergabung membentuk kerajaan perpaduan, Tuanku titahkan Barisan Nasional untuk bersama dengan Dato' Sri Anwar dan Pakatan Harapan. Kita ni parti saudara yang lahir di Istana Negeri Johor, UMNO ni. Betul tak betul? Kita tak pernah ingkar titah Tuanku. Kita pun bersetuju. Bila kita setuju tuan-tuan, 76 orang wakil rakyat Melayu Islam dan ada 72 orang wakil rakyat bukan Melayu dan bukan Islam, maknanya hanya lebih sikit daripada separuh. Itu sebab saya nak beritahu dengan rakyat orang Melayu, jangan percaya memokan seolah-olah baik Haji Hadi, baik Muhyiddin Yassin, mereka ni lebih mementingkan Islam berbanding dengan UMNO, berbanding dengan Dato' Sri Anwar, berbanding dengan Pakatan Harapan. Ini bohong. Kalau dia utamakan Islam Melayu, itulah peluangnya tuan-tuan. Macam-macam boleh buat. Betul tak betul? Tetapi dia tidak pilih kerana pada ketika itu tuan-tuan, dia dah merasa nikmat bila dapat kuasa sebagai Perdana Menteri tuan-tuan. Ianya telah mengaburkan matanya. Dia rasa nikmat dengan kuasa yang dia ada. Dia boleh daruratkan negara bila dia rasa kursi dia tak selamat. Macam mana nak selamat tuan-tuan? Dia diangkat menjadi Perdana Menteri oleh 114 orang yang buat kerajaan pintu belakang. Ingat lagi tuan-tuan? 114 orang ini, kerajaan ini stabil ataupun tidak? Tak stabil. Bila orang nak buat undi tak percaya, bila tak puas hati dengan dia, cepat-cepat dia buat darurat. Kenapa dia buat darurat? Kerana dia nak elakkan daripada kerajaan tumbang. Tetapi ketika itu saudara, rakyat kita menderita. Ramai di antara kawan-kawan kita nak hidangkan nasi, nak hidangkan lauk pada anak-beranak mereka pun tak boleh. Betul tak betul? Ramai yang hilang pekerjaan, ramai yang jatuh susah. Kita di lockdown bukan 2 minggu seperti negara-negara lain, bukan 1 bulan seperti negara-negara tertentu, tetapi kita di lockdown tuan-tuan 18 bulan, sekejap buka, sekejap tutup, sekejap buka, sekejap tutup, sehingga ada yang mengharapkan duit KWSP untuk memulakan semula perniagaan bila bisnes dibuka balik. Sehingga ada bila duit yang dipinjam daripada, yang dikeluarkan daripada KWSP tidak mencukupi, mereka terpaksa pinjam dengan Along. Bila dah mula berniaga, dah cantik saudara, tiba-tiba lockdown balik. Sekejap PKP, sekejap PKPD, sekejap PKPP. Akhirnya tuan-tuan, duit yang dipinjam dengan Along tak boleh dibayar saudara. Bila Along kejar saudara, ramai yang takut dengan Along, ramai yang tak boleh tahan dengan Simbah Cat, ramai yang tak boleh tahan dengan ancaman Along. Saudara, zaman pemerintahan Muhyiddin Yassin, Malaysia berada dalam zaman kegelapan kerana 143% tuan-tuan peningkatan jumlah orang yang bunuh diri. Tuan-tuan masih ingat ataupun tidak? Hari ini dia kata kerajaan ini gagal, gagal kepala otak dia. Dia lupa zaman dia. Bukan kerajaan gagal, rakyat sengsara. Betul tak tuan-tuan? Tuan-tuan,
hari ini masih meratap nak tukar kerajaan. Saya nak beritahu saudara, kalau ketika itu dia berjaya membentuk kerajaan dengan mencuri 10 orang wakil rakyat kita, tuan-tuan, dan kemudian dia menghantar Isamuddin Tun Hussein naik private jet pergi berjumpa dengan Abang Johari di Sarawak, menipu Abang Johari. Kononnya BN sudah bersedia untuk menyokong Muhyiddin sebagai Perdana Menteri. Tuan-tuan, kalau ketika itu dia berjaya bentuk kerajaan, kalau ketika itu Agong terus benarkan Muhyiddin akad sumpah tanpa mengambil kira bahawa sudah ada akta anti lompat parti, di mana ahli parlimen tidak boleh dicuri seperti sebelum ini menggunakan scheme of things dengan tawaran ganjaran, dengan tawaran jawatan. Zaman mereka, tuan-tuan, mereka sudah pun membentuk kerajaan 115 orang, hanya lebih satu daripada zaman dulu, tuan-tuan, 114 orang. Itu sebabnya saudara, hari ini saya nak beritahu tuan-tuan, walau apa pun mereka buat, tuan-tuan, kita 30 orang ahli parlimen daripada kerajaan perpaduan daripada Barisan Nasional, kita apa juga keputusan yang bakal dikecapi dalam tempoh pilihan raya 6 buah negeri ini berlangsung, tuan-tuan, kita daripada UMNO khususnya, kita tetap kekal solid bersama dengan Yang Amat Berhormat Datuk Seri Zahid Hamidi sebagai Presiden UMNO. Setuju? Kalau UMNO pun dia tak boleh dapat 30 kursi, khususnya 26 daripada UMNO ini, tuan-tuan, macam mana dia nak bentuk kerajaan baru? Saudara, na'uzubillah min zalik, kalau pun dia dapat 30 daripada UMNO ini, saudara, dia masih ada cuma 104 kursi. Boleh perintah ke tak boleh? Tak boleh. Kalau dia tarik daripada Sabah, daripada GRS, dapatlah 6, dia baru dapat 110 kursi. Kalau dia tarik daripada muda satu orang tu pun, dia baru dapat 111 kursi. Boleh tak dia tarik daripada GPS, tuan-tuan? Tak boleh, saudara. Kerana ketika peringkat awal GPS ditipu, tuan-tuan, pada ketika itu saya nak beritahu dengan saudara, pada ketika itu 8 ahli parlimen GPS yang datangnya daripada geng-geng Dayak ini, tuan-tuan, mereka membantah kerjasama GPS dengan Perikatan Nasional kerana dalam itu ada PAS. Itu sebab saya nak beritahu, tuan-tuan, kedudukan Dato' Sri Anwar sebagai Perdana Menteri tidak boleh diganggu-gugat. Tidak boleh diganggu-gugat sehingga pilihan raya umum yang ke-16. Ini pasti, tuan-tuan. Dan pada 12 hari bulan ini, saya minta sahabat-sahabat di bumi Pulau Pinang ini, kita pastikan mereka akan kecewa sekali lagi. Boleh? Dan itu akan berlaku, saudara, sekiranya tuan-tuan menghantar isyarat yang jelas dengan mengundi calon-calon daripada Barisan Nasional dan calon-calon daripada Pakatan Harapan. Boleh? Hidup Barisan! Hidup Barisan! Hidup Barisan! Pakatan! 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 Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita bagi satu tepukan gemuruh kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim, Perdana Menteri Malaysia.